Satu jawatankuasa khas bakal ditubuhkan khusus menangani isu berkaitan transgender di negara ini secara berhemah. Pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi, Muhammad Ajib Ismail, menyatakan beberapa aspek pemulihan sedang dirangka sebagai usaha membantu golongan berkenaan untuk berpegang kepada ajaran Islam, meliputi aspek kerohanian, kesedaran kesihatan, motivasi serta kesedaran kerjaya. Engage telah kita mulakan dan insyaAllah perkara ini akan kita perkasakan agar ianya dapat membuat satu gerak kerja yang mantap membabitkan beberapa pihak lah, terutamanya antara negeri lah, antara wilayah dan juga Selangor, ya, kerana mungkin isu-isu yang sama berlaku di antara dua negeri. Beliau menekankan Jawi berperanan penting dalam menolak sebarang bentuk perbuatan yang secara jelas diklasifikasikan bercanggah secara berhemah agar tidak mengeruhkan keadaan. Saya ingin menegaskan bahawa Jawi sebagaimana disebut oleh Yang Berhormat Menteri akan terus mengambil tindakan yang sesuai berkaitan dengan undang-undang yang berkuasa dan akan mengikuti SOP yang telah ditetapkan. Jelasnya, segala tindakan diambil akan berpandukan ajaran Islam yang bersifat mendidik bukan menghukum semata-mata. Semalam, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri memberi kuasa penuh kepada Jawi menerusi bahagian penguatkuasaannya terhadap golongan transgender di wilayah persekutuan.